Pernah mengalami sakit yang macam setakat macam COVID macam ni, yang pernah guna Immufor, memang diorang tak boleh kalau tak ada Immufor. Tak boleh, mesti ada, Tak wajib. boleh. Wajib ada. Macam Panadol dulu kan, wajib ada kat rumah. Betul. Sekarang kita tukar pada Immufor. Orang cerai-berai Immufor pun berhenti. Sebab berhenti. untuk hari tu kawan kena dekat aku, dah ada orang kena sebab dulu COVID dulu dengan Omicron kan beza. Omicron kan orang akan cerai-berai. So, bila ambil Immufor ni sangat laju cerai-berai orang berhenti. Wah. Sebab kita dekat kuda hari tu adalah berapa orang customer orang kena COVID tapi yang Omicron. So dorang cakap dia rasa tak hilang. Dorang batuk dan dia rasa tak hilang tapi dorang ceret-beret. Macam kalau sebelum ni kan yang COVID yang biasa tu ataupun Delta kan kita kadang macam kami dulu kena tu dia rasa hilang. Tapi ini dorang cakap Omicron dia rasa dorang tak hilang juga. Cuma dorang batuk semua dengan ceret-beret. So bila kita bagi Immufor, dorang cakap bila dorang makan Immufor, ceret-beret dorang tu cepat berhenti. Allah, peliknya. Hanya hisap aja tu kan. Ya, betul. Magic betul lah. Muncul. Padahal produk ni habis pun letih dalam budak beranak kat New Zealand